Kerajaan Sarawak optimis pertumbuhan unjuran ekonomi negeri itu akan terus meningkat pada tahun 2024. Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Oping berkata belanjawan 2024 berjumlah 12.36 bilion itu kekal akan digunakan untuk mengurus serta merancakkan pertumbuhan ekonomi negeri itu. Tambahnya, terdapat peningkatan 7.5% dalam belanjawan kali ini berbanding 11.5 bilion yang diperuntukkan pada tahun 2023. I have just presented the 2024 state budget in the Dewan Undangan Negeri with a record amount of 12.36 billion ringgit. It goes without saying that we can only set aside such a record-breaking sum to run and develop because the Sarawak's economic performance is good, as indicated by the expanding GDP. Abang Johari turut optimis menerusi strategi pembangunan pasca COVID-19 PCDS 2030, Sarawak akan lebih ke hadapan terutama dalam memastikan pembangunan menyeluruh negeri terlaksana. Selain itu, jurang sosioekonomi antara bandar dan luar bandar dalam usaha memacu kemakmuran Sarawak akan tercapai. Under PCDS 2030, our GDP is expected to grow from 140 billion ringgit to 282 billion ringgit by 2030. Based on catalytic program and diversifying economy, I am confident that our target towards 282 billion by 2030 can be achieved.